Sikit lagi. Sikit lagi. Tunggu je, tunggu je. Okay. Info terkini, pengajaran dan pembelajaran, pendidikan Islam sekolah rendah, semuanya dalam Abu Uwais Channel. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh. Bertemu lagi kita di channel Abu Uwais. Apa khabar semua? Mudah-mudahan anda semua sihat dan di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baiklah, pada video kali ini insya-Allah kita akan sambung topik baru, iaitu sambungan yang ketiga berkenaan tentang tanwin, iaitu dhammatain. Dan alhamdulillah pada pertemuan sebelum ini kita telah selesai belajar tentang fathatain dan kasratain. Jika anda ingin tahu apa itu fathatain dan kasratain, anda kena lihat video sebelum ini insya-Allah. Baiklah, kita tak nak buang masa lagi, mari kita pergi sambung belajar. Baiklah, pada pertemuan kali ini kita akan sambung pelajaran kita Pendidikan Islam tahun 1 huruf hijaiyah berbaris dhammatain. Di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat mengenal tanda dhammatain dan membezakan cara bacaan fathatain dan kasratain. Mari kita pergi ke paparan seterusnya. Murid-murid, sebelum kita sambung topik pembelajaran kita pada pertemuan kali ini, adalah lebih baik kita mengulang kaji semula pembelajaran tanwin yang lepas. Mari kita ulang kaji semula. Seperti mana kita tahu bahawa tanwin itu ada tiga. Bagaimana rupa bentuk tanwin? Rupa bentuk tanwin adalah seperti di dalam paparan. Mari kita kenal satu per satu. Tanwin yang pertama iaitu fathatain atau dikenali sebagai dua baris di atas. Kita telah belajar topik ini pada pembelajaran yang lepas. Kemudian dikenali sebagai kasratain atau dua baris di bawah. Topik ini juga telah kita belajar pada pertemuan yang lepas. Dan seterusnya dhammatain, dikenali sebagai dua baris di hadapan. InsyaAllah, pada hari ini kita akan fokus kepada dhammatain atau dua baris di hadapan. Mari kita pergi ke paparan seterusnya bagi mengenal pasti cara bacaan atau kaedah pembacaan dhammatain. Baiklah, pada paparan ini terdapat arahan. Kita akan baca bersama-sama. Arahan meminta supaya baca dengan teliti. Mari kita lihat bagaimana cara membaca dhammatain dan bagaimana kita dapat membezakan antara fathatain dan kasratain. Mari kita lihat dan baca bersama-sama. Zu, zun, zu, zun, khu, khun, khu, khun, bu, bun, bu, bun, ru, run, ru, run, su, sun, su, sun, fu, fun, fu, fun, yu, yun, yu, yun, tu, tun, tu, tun, ku, tu, bun, ku, tu, bun, wo, fu, run, wo, fu, run, a, mi,
lun. A mi lun. Ro su lun. Ro su lun. Ro u fun. Ro u fun. Ro hi mun. Ro hi mun. Sha fa a tun. Sha fa a tun. Ri sha wa tun. Ri sha wa tun. Ha fi zun. Ha fi zun. Ma ki nun. Ma ki nun. La ka nu dun. La ka nu dun. La ko di run. La ko di run. Ro su lun. A mi nun. Ro su lun. A mi nun. Sa mi un. A li mun. Sa mi un. A li mun. Wa fu run. Ha li mun. Wa fu run. Ha li mun. Ko ni ta tun. Ha fi tun. Ko ni ta tun. Ha fi zo tun. A the bun. A zi mun. A the bun. A zi mun. Alhamdulillah, kita telah selesai mengenali dhammatain dan kita juga dapat membezakan cara bacaan fathatain dan kasratain. Baiklah murid-murid, kita tidak terhenti setakat itu sahaja. Pembelajaran masih perlu diteruskan. Jangan berhenti untuk belajar membaca Iqra. Murid-murid dikehendaki untuk merujuk balik video-video sebelum ini ataupun berjumpa dengan guru pendidikan Islam di sekolah masing-masing untuk bertalaki secara musyafahah. Ingat, apabila anda pulang ke rumah, perlu membaca semula. Anda boleh bertemu ibu bapa atau adik-beradik mahupun kawan-kawan. Kerana pembelajaran Al-Quran ini tidak terhenti, kita perlu belajar sehingga habis hayat kita. InsyaAllah, murid-murid akan berjaya di dalam pembacaan Al-Quran di masa yang akan datang. Alhamdulillah, kita sudah sampai ke penghujung pembelajaran. Akhir kata dan harapan dari saya, supaya murid-murid dapat mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari sebentar tadi. Sampai ketemu lagi pada pembelajaran akan datang. Jangan lupa tekan butang subscribe supaya mudah anda dapat notifikasi video pembelajaran pendidikan Islam.
Sekian saja daripada saya, Abu Uwais Channel. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.